Je tu ďalší diel série Japonsky s Yetim. Som v kapitole Hiragana 2. Ne. Mu. Ne. Ru. Shi. Si. Ki. Ki. Mu. Ne. Ru. Ne. Ki. Ki. Noc. Joru, 7 nana, nana, 2 ni. Ni. Joru. Na. Na. Ru. Ru. Shi. Si. Mu. Mu. Kiru. Kiru je nosiť. Yomu. Yomu je čítať. Ru. Ru. Shi. Si. Na. Na. Ki. Ki. Mu. Mu. Ki. Ki. Na. N. Ru. Ru. U. Yoru. Joru je noc. Ru. Du. Mu. Mu. Ki. Ki. Ro. Do. Či. Si. Perfektne.